friends, welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa ada semua dengan resipi yang baru. Hari ni Lina nak buat minuman sago gula Melaka. Yes, minuman ini memang senang untuk dibuat dan memang sedap untuk makan musim panas macam ni. Okey, kawan-kawan kita yang nak berbuka puasa, anda boleh menyelerakan dengan minum minuman sago gula Melaka ni. So, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Jom. Okay, sekarang Lina tengah masak sago. Okey, untuk mendapatkan tips-tips macam mana sago tu kita nak jadi dia dapat sago yang pearl-pearl tu, sebelum ini Lina pernah tunjuk kat anda semua. So jangan lupa untuk klik link di atas sini untuk dapatkan resepi dan tips-tips macam mana kita nak masak sago pearl. Ginilah cara-cara untuk dapatkan sago yang pearl-pearl ya. Kita kena cuci dia dalam air sejuk, air pipe dah cukup dah. Okey, kita kena buang dia punya slime ni semua. Satu ni Lina nak mix dengan red color. Kalau ada sirap essence, rose essence pun, essence pula, pewarna rose tu kan, itu pun boleh pakai, lagi wangi. And then few green color. Senang je. Yang ni macam kita buat sago gula Melaka. Tapi kali ni kita buat air minuman sago gula Melaka. Okey, first prepare seperti apa? Gelas. Dan kita perlukan ice cube. Masukkan ice cube sejuk-sejuk. Okay, then first kita kena masukkan sirap gula Melaka. Okay, sirap gula Melaka ni pun Lina pernah tunjuk macam mana kita nak buat sirap gula Melaka. Dan kita masukkan sago. Actually, I nak masukkan warna pink. Ni warna merah. Tak terlalu dark ya.
masukkan green. Dan kita perlukan susu cair, okey, krima sejat. Senang kan untuk buat minuman sago gula Melaka? Memang senang dan memang sesuai bila makan minum petang-petang. Okey, tu dia, cantik. Tak sabar untuk minum. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Selamat mencuba. Bye-bye.